Okay, kita sambung part kedua untuk Lewis structure. How to write down the Lewis structure. Okay, this is another example. The way to write down the Lewis structure of methanol. Methanol or H2CO. So how to write down this structure? Jadi step 1 we calculate total electron balance. Jadi dia adalah hydrogen group 1, right? Because hydrogen contain only 1 electron balance. Okay. Jadi 1 times 2, 2. Because hydrogen ada 2 kan? Ada 2 di sini ya. Jadi carbon ada 1. Jadi carbon is group 14, contain 4 electron balance. Okay. Jadi 4 kali 1. Oksigen ada 6 electron balance. Okay, like that. Jadi 6 kali 1. Okay, ini 1, ini pun 1. Jadi total electron is 12 electrons ya. Alright. Next, C become central atom ataupun the step 2 is select which one become central atom. Dalam kes ni C become central atom because hydrogen tidak boleh menjadi central. Dia duplet. Dia hanya boleh buat single bond dan sebagai terminal. Dan sekarang pilihan antara carbon dengan oksigen. Carbon is group 14. Oksigen is group 16 ya. Jadi grup yang semakin di sebelah kiri dia akan more electropositive ya. So carbon is more electropositive than oksigen. Jadi yang atom yang lebih electropositive akan menjadi central ya. Ini dia carbon. Okey. Jadi dalam kes ni kita tak boleh cakap carbon atom tunggal, oksigen atom tunggal. Jadi ni ya. Kedua-duanya tunggal boleh ada possibilities untuk menjadi central atom. Jadi kita kena menggunakan konsep more electropositive ya. So more electropositive atom akan menjadi central ya. Lepas tu step ketiga, buat bond dia. Because carbon dia ada 4 macam ni kan. Carbon ada 4 electron balance. Jadi kita boleh, sebenarnya kita dah boleh buat dia punya apa orang kata clue dia lah. Guideline dia. Jadi dia kalau ada 4 macam ni dia boleh buat 4 bond ya. 4 bond. 1, 2, 3, 4 ya. Because one electron can produce one bonding lah. Sharing one electron ya. Jadi dalam kes ni kalau tengok di sini kita 1, 2, 3, 4. Jadi oksigen ni dia carbon dia ada 2 tadi di sini kan. 1, 2 dan oksigen dia ambil 2 di sini untuk buat sharing dengan carbon ya. Jadi oksigen kan dia ada 6 kan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi 2 elektron valence pada oksigen akan buat bonding dengan 2 elektron valence daripada carbon untuk membentuk double bond. Okey. Jadi sekarang ni yang ini dipanggil remaining electrons ya. At terminal atom. Dalam kes ini carbon tidak mengandungi lone pair di central atom. Semua elektron dia diguna untuk membuat bonding ya. Jadi dia 8 elektron ni kan. 2, 4, 6, 8 ya. Satu bond ni ada 2 elektron ya. Ingat itu kena simpan dalam kepala kamu. Satu bond dia mewakili 2 elektron macam ni kan. Satu bond dia mewakili 2 elektron ya. Ini semua 2, 2, 2, 2 ya. Okey, ini pun 2, 2, 2. Okey. Jadi kalau ni pun tengok ni 2, 2, 2, 2 ya. Okay. Because satu bonding itu adalah sharing elektron dipanggil apa? Dipanggil covalent bond kan. Jadi 2, 4, 6, 8 at center atom dia octet ya. Because 8 elektron valence kan. 8. Jadi dia octet lah. Jadi sekarang remaining elektron dia asalnya 12 tolak 8 ya. 12 yang asal. Tolak 8 baki 4. Jadi baki 4 kita letak di sini ya. 1, 2, 3, 4. Nampak ni? 4. Yang ni tak boleh because hydrogen dia ada 1 je kan. Jadi 1 ni dah diguna untuk buat bond. Jadi tak ada lah lone pair di keliling dia ni. Okey. Jadi ada 4 di sini. So total semua sekali 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 sama dengan ini. 12. Okey ya. So 12 di sini sama dengan 12 di sini. Maka structure ini adalah structure bagi methanol itulah yang betul ya. Untuk Lewis structure dia. Okay. Okay, this is
exercise. Jadi kalau tengok exercise ni dia ada 3 structure. Macam mana nak lukis dia punya Lewis structure ya. Jadi kita tengok yang pertama lah H2O. Jadi apakah step pertama dia? Kita buat kiraan total elektron ya. Untuk nanti nak step akhir tu kita nak check dia mesti sama. Jadi hidrogen kan group 1 ya, dia ada satu elektron balance. Jadi 2 biji 2H darab dengan satu elektron balance total 2. Oksigen dia ada 6 kan? 1 2 3 4 5 6. Okey, jadi 6 kali 6 elektron balance ya, 6 elektron balance kali 1 jadi 6, total dia 8 elektron ya. Dia guna untuk check nanti ni. Ini untuk check ya. Dalam step yang terakhir itulah. Okey, number 2 kita pilih which one is become central ya. Dalam case ni oxygen is become central because hydrogen tak boleh jadi central ya. Ingat hydrogen never become a central because hydrogen hanya boleh buat single bond. Dan juga oksigen dalam case ni dia atom tunggal, dia akan menjadi central atom lah. Jadi hydrogen ada satu ni merah hitam ni kan, hydrogen ada satu elektron balance, alright, dan oksigen ada 6 kan yang merah ni. Oksigen group 16 dia ada 6 elektron balance. Jadi sebenarnya kita dah boleh agak-agak lah dia punya structure ya, Lewis structure dia. Jadi ini akan buat bonding dengan hidrogen, ini akan buat bonding dengan hidrogen. Jadi ada baki 4 ya. Okey. Jadi step 3 kita buat single bond macam ni yang saya tunjuk ni. Okey, ni 2 elektron kan. Okey, satu bond mewakili 2 elektron kan. Okey. Jadi total dia 2 4 6 8 ya. Jadi check dia 8. Selepas kamu buat single bond macam ni, total elektron dia 2 4 6 8. 8 sama dengan yang asal dia. Okey, jadi maksudnya Lewis structure bagi H2O adalah seperti ini ya. Ni ada lone pair at central atom. Ini lone pair at central atom ya, yang dipanggil E ya. E1 dan E2 ya. Nanti next chapter, sub chapter itu kita akan belajar menggunakan A dengan X dengan E ini untuk detect dia punya shape of molecules ya. Jadi oksigen dalam case ni mesti 8 ya, 2 4 6 8. Nampak 8, jadi dia mesti 8 oktet lah. Okay, next ClF2. Jadi apakah langkah pertama? Klorin group 17 kan. Jadi dia ada 7 elektron balance, 1 2 3 4 5 6 7. Jadi 7 elektron balance kali 1 because klorin ada 1. Dan fluorine pun sama, dia grup 17, ada 7. Okey, jadi 7 kali 2 because fluorine ada 2, jadi 14. Charge ada negatif. Negatif means add 1 electron ya. Kalau positif dia remove ya. Jadi negatif tambah 1. Kalau negatif 2 tambah 2, negatif 3 tambah 3. Okey, jadi total sekali 22 elektron. Lepas tu central atom adalah Cl kerana Cl adalah atom tunggal ya, dan juga Cl is more electropositive than fluorine ya. Okey. Jadi lepas tu kita lukis dia punya macam ni, dan nanti bolehlah orang kata sambil-sambil tu boleh agak-agak lah dia punya ni ya. Satu dah boleh teka-teka lah dia punya structure. Ada 7 kan, 3 4 5 6 7 ya. Ini pun ada 1 2 3 4 5 6 7 ya. Nanti kan lama-lama kamu akan mahir tu ya. Ini 1 2 3 4 5 6 7 kan. Jadi nanti ada yang buat bonding single bond, ada yang buat single bond, ada yang buat double bond ya. Jadi kalau dalam case ni lukiskan, dia kata step dia kena lukiskan single bond dulu, dan juga jangan lupa kalau dia ada charge dia mesti ada kurungan ya. Okey. Macam ni tadi ada kurungan tak? Ini tak ada ya. Ini tak ada kurungan kerana H2O dia tak ada charge lah. Okey. Lepas tu kita buat single bond between F dengan Cl ni, nampak? Single bond. Okey. Nanti kamu dapati ada 1 2 lone pair pada central atom. Dan 1 yang tak ada kawan. Nampak? Dia 7 kan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okey. 7. Lepas tu, 1 dah buat sini. 1 dah buat sini. Jadi ini ada kawan. Ini ada kawan. Ni yang ni tak ada kawan.
Nampak ni? Yang ni tak ada kawan, jadi dia sebenarnya because kita add one electron, jadi kita tambahkan satu yang warna merah ni sebagai kawan dia, ya. Supaya dia ada kawan. That's why dia ada negative charge, ya. Jadi lepas tu kita dapati bahawa selepas kita tambah elektron, dia akan jadi macam ni. Okey, dia ada 3 kawan dia. Okey, dia ada 3 lah kawan dia macam ni. Ni. 1, tadi 2 je kan? Sekarang dia ada 3, ya. Ini yang kita tambah tadi. Tambah, ya. Jadi total elektron dia yang hijau ni setelah kita kira semua sekali, dia adalah 22 elektron termasuk yang kita dah tambah 1, ya. Ini kita tambah 1, 22 sama dengan yang ini 22, ya. Jadi maksudnya okey lah. 22 dengan 22 sama. Maksudnya struktur kita adalah seperti ini, ya. Dia ada 3 set lone pair at central atom yang dipanggil E1, ini E2. Okey, nanti kita akan belajar dalam struktur dia. Orang kata dalam shape dia. Kita akan gunakan E ini dalam to determine the shape, ya. Jadi Cl ni dia boleh lebih daripada 8 dah. Kalau tengok Cl ni kan dia 2, 4, 6, 8, 10. Tak apa. Nanti kita akan belajar dalam sub-chapter seterusnya. Ada certain element when we come central, dia boleh jadi lebih daripada 8. Ada yang boleh kurang daripada 8, ya. Okey. Dan juga dalam kes ni kan, ini nampak ada elektron-elektron merah pada terminal atom ni kan. Ni yang ni. Nak tulis pun boleh, tak tulis pun tak apa. Ya, ini yang dikeliling dia ni. Electron balance pada atom terminal. Saya ada tulis di sini. Saya kata elektron pada terminal atom, nak tulis pun boleh, tak tulis pun tak apa, ya. Tapi untuk yang elektron balance pada elektron yang berada pada central, dia wajib ditulis. Okey. Ini kerana nanti dalam subchapter berikutnya untuk detect the shape of this molecule, kita nak tengok shape dia ni, trigonal planar ke ataupun dia linear ke whatever. Kita akan menentukan shape dia hanya berdasarkan kepada central atom, terminal atom dan elektron pada central, ya, ataupun kita panggil E ni. Yang terminal punya elektron kita tak gunakan untuk detect dia punya shape, ya. Jadi that's why kita nak tulis pun boleh, tak tulis pun tak apa untuk elektron yang berada pada terminal, ya. Okey. Ini another example Cn. Jadi C kan grup 14, 1, 2, 3, 4. Jadi 4 elektron balance. Nitrogen grup 15, 1, 2, 3, 4, 5. Jadi 5 elektron kali 1. Charge dia negatif, maksudnya kita add 1 elektron. Okey. Jadi tambah 1, total 10 lah, ya. Step kedua kita buat, dalam kes ini kita ada 2 atom saja. Jadi tak ada yang jadi central lah, because dia linear, ya. Dia 2 atom saja. Kalau dia mau nak buat central, dia mesti ada lebih pada 2 atom, ya. Macam ni. Macam ni. Baru boleh buat central, ya. Kalau 2 je macam ni, tak payahlah kan. Okey. Jadi lepas tu karbon kan grup 14, nitrogen grup 15. Jadi kita yang dalam kes ni dia mudah saja, kita sambung ini menjadi single bond, ini single bond, ini single bond. Jadi kalau kamu tengok nitrogen ada 2 yang tak berikatan, jadi ini ada kawan. Tengok pula karbon ni, dia tak ada kawan kan. Jadi yang inilah yang kita kena tambah 1 elektron yang datang daripada sini ni. Okey. So kalau kamu tengok di sini, dia add 1 electron, that's why dia ada from a lone now become a pair, ya, because dia tambah 1. Okey. Jadi kalau selepas tambah 1, jangan lupa dia ada kurungan dia. Jadi kita cek dia punya total elektron ni 2, 4, 6, 8, 10. 10 elektron sama tak dengan ni? Sama, ya. Jadi oleh itu maka okey. Jadi this is selepas kita kira total elektron, kita lukis semula. Okey, struktur dia seperti ini. Dia ada lone pair di sini, dia ada lone pair di sini, triple bond, ya. Jadi dia adalah C triple bond N, ya. So ada jawapan juga di sini. So this is how to write down the Lewis structure for H2O ClF2- dengan Cn-, ya. Okey, kita jumpa di next slide, di next rakaman, ya. Terima kasih.